Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi bersama Cikgu Hazim Di dalam Matematik Tingkatan 1 KSSM Baharu okay. Jadi jom kita teruskan kepada bahagian seterusnya okay, Iaitu di dalam konteks ini Kita merujuk kepada hukum operasi matematik Okay, by the way, hukum ni adalah adik-adik akan nampak hukum ini dalam buku teks kemudian. Okay, tetapi cikgu tak kata ini tak penting. Kadang-kadang ada juga soalan tanya berkenaan dengan hukum-hukum dan sebagainya. Tetapi, okay, uh, kebanyakan jalan kerja kita tak mengikut hukum ini. Alright, kita just tahu je ni hukum apa tetapi kita tak tak perlu tahu pun dan kita tak perlu ikut betul-betul sangat pun yang kita kata kena ikut hukum inilah dan sebagainya. Sebab apa memang namanya quite pelik lah. Alright. Kita tengok hukum yang pertama iaitu hukum kalis tukar tetip. Apakah yang maksudkan dengan oh, kalis tukar tetip bermaksud kalau ada adik, adik tukar dia punya kedudukannya dia tetap merujuk kepada tetap memberi maksud yang sama. Sebagai contoh, A campur B sama juga dengan B campur A. Sebagai contoh, 1 campur 2 sama juga dengan 2 campur 1. Okay, dia tidak memberi apa-apa maksud walaupun adik-adik dah tukar kedudukan. Maksudnya dia sama je, dia tak ada beza pun. Sama juga dengan A darat B, sama dengan B darat A. 2 darat 5 sama dengan 5 darat 2, sama juga. Hukum kalis tukar tertib. Bermaksudnya, kalau tukar tukar kedudukannya tetap sama nilai dia. Kalau yang seterusnya itu hukum kala sekutuan bermaksud di sini uh, kalau adik-adik sekutukan A dan B sama juga dengan nilainya kalau adik-adik sekutukan B dengan C. Uh, maksud sekutukan di sini adalah gabungkan dia ataupun kita letak bracketkan dia. Kalau kita letakkan bracket dengan A dengan B di sini sama juga dan memberi nilai kepada B dan C. B tambah C. Sama juga kalau darab A darab B Okey. Uh, darab C. Kemudian kalau kita letak bracket di B darab C. Sama juga masuk kepada A dan B di sini. Okey. Tetapi tak ada apa-apa beza pun. Okey. Uh, itu yang dikatakan hukum kalis sekutuan. Maksudnya kalau sekutu tu berbeza. Dia kalis berbezaan. Ha, itu maksud dia. Okey. Maksudnya atau dia tidak memberi apa-apa perbezaan. -apa yang seterusnya hukum kalis agihan. Kalis agihan bermaksud ini adalah salah satu adalah satu cara yang adik-adik akan belajar ini di dalam tingkatan 2 kemudian. Okey, iaitu di dalam tingkatan 2 ini akan dalam uh, konteks kembangkan. Okey, di dalam konteks kembangkan atau expand. Ah ha, nanti bila adik-adik dah masuk form 2, dalam konteks kembangkan ni, akanlah adik-adik belajar. Itu sebagai contoh A, darab dengan B campur C. Dia darabkan sini, darabkan sini, ni akan jadi A, B campur A, C. Ha, tapi tak apa, ini form 2 ya, ni form 2. Tetapi ini just tahu je lah, hukum kalis agihan ni macam mana. Okey, dan ini cikgu dah tuliskan contoh. Dan hukum identiti. Hukum identiti ni memberi maksud bahawa dia ada identitinya tersendiri. Macam mana sekalipun dia tetap begitu. Kalau adik dia cubalah macam mana pun dia tetap begitu. Sebagai contoh kalau A campurkan kosong, dia mestilah A. Sebagai contoh cikgu cakap ha ni 2002 campur dengan kosong, dia still sama dengan 2002. Itu di mana dikatakan masuk hukum identiti. Dan identiti yang kedua, apa-apa darab dengan kosong mestilah kosong. Panggillah mana-mana nombor ke, panggillah nombor sebesar-besar alam ke, 5000 juta ke apa-apa ke, darab dengan kosong, still kosong. Okay, alright. So, and then hukum yang seterusnya, kalau ada titik yang seterusnya, apa-apa nombor yang darab dengan 1, mestilah balik kepada nombor yang asal. Okay, Just contohlah cikgu ambil di sini, negatif 23 darab dengan 1, mestilah tetap balik kepada nombor asal negatif 23. Okay. Alright, dan ini adalah cara dia. Dan kalau kita tengok nombor dia, tambah dengan nombor negatif dia, dia mestilah kosong. Okey, ini boleh jadi bermacam-macam cara. Sebagai contoh, eh, sebagai contoh. Alright, negatif 3 campur dengan negatif kurungan negatif 3. Okey, alright. Macam mana cara dia? So, ini dikatakan sebagai negatif 3 campur 3 dan still akan jadi kosong. Alright, ini dikatakan hukum identiti. Alright, dan yang last sekali iaitu yang terakhir hukum identiti yang terakhir iaitu pecahan di sini. A darab 1 per A sama dengan 1. Jadi di sini kita boleh cancelkan, cancelkan sama dengan 1. Dan ini adalah hukum identitinya. By the way, cikgu tak kata ini tak penting. Ini pun kadang-kadang penting. Kadang-kadang di, ditanya di dalam soalan. Tapi, boleh rujuk video ini dan boleh ulang banyak kali untuk nak fahamkan lebih lanjut. Alright, jadi kalau ada apa-apa masalah sila tinggalkan komen di bawah dan sila tekan like, share dan subscribe untuk video-video yang seterusnya. Alright, nantikan video cikgu untuk cikgu sharekan link telegram di bawah. Alright, jadi itu saja. Terima kasih guys. Jumpa lagi.